Kenapa kita buat air rider ni hari ni? Sebab kita tahu bila kita free fall, okay, kita kena let go. Jadi simboliknya air rider ni akan membuatkan dia rasa macam okay, dia boleh let go benda-benda tu. Dia boleh let go beban-beban yang dia bawa selama ni, supaya ringan bahu dia untuk terus maju ke hadapan. Baru boleh lari, baru boleh fly.